Okey, Assalamualaikum, salam sejahtera. Hai. Ni ada yang ramai kawan-kawan yang batuk kan, tak sihat-sihat batuknya. Baiklah, saya kongsikan beberapa, bukan ilmu tapi petua lah ya. Yang pertama, di jari manis ni ruas atas, kemudian atas ni isi minyak ataupun tak, picit macam ni sampai rasa sakit. Itu untuk mengelakkan batuk. Sebenarnya ni petua orang lama. Sampai sakit pernah berhenti, buat lagi. Baik, itu yang satu. Yang seterusnya ada kat sini, ni di sini. Okey, kita picit. Ini sebenarnya petua lah kalau batuk. Kesian tengok kawan-kawan yang batuk tak berhenti-berhenti. Boleh cuba, tak kena bayar pun mencuba. Baik, satu lagi poinnya. Ini pelipat, dia lebih kurang 1 inci dari pelipat ni. Tukur macam ni, nampak tak nampak ni? Kemudian sini tekan, pusing. Buatlah sampai rasa naik. Dia boleh menghilangkan batuk. Sebenarnya poin-poin yang penting yang jarang orang nak kongsikan, saya kongsilah kali ini. Okey, selamat mencuba. Sekian, terima kasih.